Ajim. Pernah tak main Apex Legends sebelum ni? Tak. Tak pernah? Alright, ni yang best ni. Ya. Okay, saya try eh. Okay, awak try. Okay, Jay, sekarang ni Fajr kena pilih hero. Hero eh? Okay, you are picking first. Okay, go. Every hero ada ability dan power dia sendiri. Okay, tak pilih apa? Okay, Wraith. Fajr pilih Wraith. Dia sini dekat depan dia. Ni hero lain ability. Ah, okay. Setiap hero lain power dan lain kuasa. Oh, tentu. Jadi kelebihan di masing ah. Wow. Satu lebih kill, tak bad. Okay. Sebelum ni main PUBG je. Oh, sebab dia sebelum ni main PUBG je, tak tahu main Apex. Ni first time dia dengan Apex Legend. Okay, sekarang ni kawan kau tengah ni. Tengah nak terbang. Tunggu dia. Okay, dia ping, dia suruh kau jadi dia suruh kau terbang. Okay, bagi lah. Terjun dia. Fuh, dia siap kat aku. Okay, nice itu. Okay, go. Tengah E. Alright. Okay, yeah. Lepas sikit. Baik je, satu je. Macam pergi sikit lah. Okay, pergi bawah. Okay, so terus. Hari dengan shift. Okay, sekarang barang ni. Ah, ni tengok barang tak? Oh, tekan hijau ambil. Ya. Dia kena aim tempat tu. Ada musuh. Jail, ada musuh Jail. Cau. Tunggu. Ya Allah. Tunggu apa tak lembu? Lari. Allah. Don't kill me. You idiot. Okay, Fajr dah mati. Idiot. Okay. Lepas berapa tak saat? Okay, Fajr. Sorry, Fajr. Terima kasih kerana bila balik lama. Luangkan masa bersama kita. Okay.